Okay, salam kurang tuan berkata, welcome back to my channel Mahal Faiz Official. Hari ini saya berada di Victoria Bridge di Kuala Kangsar, Perak. So untuk petang ni kita nak jalan-jalan BT kepada korang semua macam mana keadaan. Keadaan dahulu iaitu sebuah jambatan Victoria ni dibina dan berfungsi. Okay, untuk maklumat semua, jambatan Victoria ni digunakan waktu zaman-zaman British dahulu untuk digunakan untuk macam pengantaran minyak timah dan selebihnya sebelum adanya elektrik KTM. Okay, this is Victoria Bridge. Okay, dia adalah landasan lama dahulu landasan lama sebelum adanya electric train city. Okay, antara perbezaan dua tiang konkrit ini zaman British dahulu, ini zaman orang Melayu sendiri buat. Ini zaman British, ini zaman orang Melayu. Okey. So hasil bina, korang nak tahu dia punya batu dia bukan daripada Malaysia daripada luar negara. Okey. Minggu masih bang. Kencing.